啊，很快乐啊，很美丽，很美丽，我很快乐吧，很快乐。 Tapi ni angkat tangan tadi? Oh, tadi sejak dia tadi. Oh, gitu kah? Hmm. Ni pun sang neka anu kah? Sang ni curiga kah? Selah macam lain kat tadi pakai pick. Oh, sudah. Buat tengok dia tadi. Okey saja. Mungkin dia mau jalan-jalan di pas sini saja tu. Ah, jalan-jalan. Pusu cingten se yo neka kawalan pergerakan meh. Selah, loko yo neka kawalan pergerakan mana? Tak boleh jauh tu. Eh, betul lah. Ibu pun lagi pun kita sih kawasan tutup yo pagar mah. Yo pagar. Okey juga tu. Mana atau tayo nanti net buruk kan? Woman ke kebun. Kenapa juga tu? Lagi pun dia pakai mask kan tadi. Bang, jom kita akan selesai dulu kita jasa. Yalah. Belum malam. Yalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, so neka Menteri Kanan lah, ni tahu kan neka keselamatan tu Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob tacang kan neka ATM taman Chow tu Mingten Ahad. Ya, 12 jam 12 konon. Sab, okay lah, ingat neka rakyat kan taman pun ting neka polis bah. Taman nyau juga neka sekarang jalan-jalan bar taman diam-diam kali. Habislah. Habis.
kerjanya keras kepala. Itulah. Posisian dan kok lama? Ah, lama juga ya. Enggak kok. Kita habis tong gas teh bikin masak. Ya, ya ini untuk Mbak. Lupa pula sayur, Pak. Sayur biasa. Siram bagus. Siram bagus. Sudahlah kita kerja. Eh, siapa bilang saya guna lu, Pak, sayur? Mana? Malam ini. Hei. Nina kah? Cio. Ini kan bagus sayur. Kau tiup sayur. Ah, ini apa? Kita mau pukul di sini. Kita mau pukul tu. Mana? Tahu kau tanya saya. Hey, silap silap kan? Negeri yang cuten tu, tu yang cuan negeri semua negeri tu. Hey ya, angkat sana. Hey. Thank you.